Oke, okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan selamat era ya, pada siapa yang nyambut era ya. So boleh siapa yang boleh scan kehadiran. Oke, okay, saya buka dalam 2 minit ini. Okey, okay lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Okey, jadi kita boleh mula-mula. Dah ada 67, not bad. 67 daripada 84. Sekejap, saya share saya punya screen. Okey. Okey, harap boleh nampak screen saya. Okey, nanti in between mungkin saya akan in the middle of the lecture, saya akan share semula kita punya QR code. Jadi sebelum ni kita dah tengok selection. Okay, relational expression, relational operator. Kemudian kita ada logical operator, logical expression. Semua ni fungsinya sebenarnya adalah sebagai kat sini. Maksudnya apa yang kita belajar sebelum-sebelum ni, kan, untuk operator dan expression tu adalah sebenarnya kat sini je. Kalau true, then execute statement. Kalau if false, then just ignore statement. Okay. So kita ada kat sini, maksudnya kita ada if, then kena ada bracket, wajib, statement. And then tak perlu buat macam ni, tak perlu pun. Ataupun semicolon, tak perlu pun. Tak perlu semicolon sebab kalau kita letak semicolon, sorry, kalau kita letak semicolon maksudnya baris seterusnya itu tak berkaitan dengan baris yang if ni. So if statement, sorry, bukan statement tapi expression. Ya, saya nak padam sekejap. Semua rasa benda cukup. So it's an expression. If expression is true, then execute statement. Okay, semicolon lah. Satu baris saja. Okay, so kat sini only one line. Execute statement if expression is true, and then ignore
statement if expression is false. Okay, kemudian kita masuk seterusnya, kita tengok example tu, kita masuk two-way selection, dia berbeza sikit. Sebab kita ada if expression statement, ni kita recap je kan apa yang kita buat. Okay, statement 1, else statement 2. Eh, so statement 1 dan statement 2 pun mesti lah only one line each, tak boleh lebih. Kemudian execute statement 1, which is yang ni, eh, if expression is true, eh, so kat sini kita akan nilai lah. Kalau true, then execute statement 1. Otherwise, execute statement 2. If expression is false. Berbeza sikit yang atas kan. Yang atas dia akan, kita dah hanya satu statement saja. Jadi kalau expression is true, then execute statement. Otherwise, just ignore statement. Jadi kat sini, yang kedua ni, yang ni satu, yang ni dua. And if expression is true, then execute statement 1. Otherwise, execute statement 2. Kan? Maksudnya, ignore statement 1. But, execute statement 2. So, boleh tambah sikit kat sini. Ignore statement 1. Yang ni, ignore statement 2. Boleh kata macam tu lah. Eh, secara kasar ni. Okay, kemudian kita pergi, kita tengok, kita tengok satu lagi contoh kat sini, eh. So, kod saya dah muat naik, eh, yang ni, eh, iaitu berkaitan dengan gaji lah, eh. Kat sini dia kata, the example below is to determine employees' weekly wages, eh, gaji mingguan. Okay, sorry, okay, saya tak pasti kalau kat Malaysia ni dia ada implement, mungkin ada, tapi personal experience saya pernah bekerja di luar negara tu, dan dia bagi gaji setiap 2 minggu kan, every 2 weeks, every fortnight dia bagi gaji. Okay, so kat sini, tapi kat sini dia penjeraan saja. Okay, employees weekly wages, okay. If the hours work exceed 40, maka wages include overtime payment, which is 1.5 times of the regular hours. Dan maksudnya kalau awak kerja, let's say awak kerja 45 jam, 45 hours, so the first 40 hours adalah regular hours, and the remaining, contohnya the next 5 hours adalah dikira overtime hours, which is 1.5 times of the regular rate. Okay, so sekejap saya buka kod dia. Okay, contoh yang macam ni lah, eh. Jadinya kat sini kita tarifkan wages, itu total gaji yang akan dapat per week, and then rate adalah rate per hour, and then the number of hours working for the week. And then kita set up, eh, fix show point, set precision. Ingat balik yang kita belajar sebelum ni, eh. Jadi kita nakkan dua tempat puluhan saja, which means kat sini kita perlukan apa? IO money, eh, manipulator kat sini, IO money. Okay, so kat sini balik nombor 10, kita minta just enter working hours and rate. So, pengguna akan masukkan lah, eh, see in hours
rate, kan. Input yang pertama akan dikira sebagai hours, input yang kedua sebagai rate. Eh? So kat sini hours adalah double, so boleh jadi kalau kerja 40 jam, sorry 40.5 jam masih boleh dikira diterima, kan. Tapi depends, mungkin awak nak buat hours ni dalam integer pun boleh, kan, maksudnya tapi mungkin lebih selamat gunakan double lah, kan, sebab mungkin ada orang kerja setengah jam, kan. Okay, so kat sini apa kita buat adalah mungkin beginilah, eh, kod dia, eh. Kalau lebih daripada 40 jam, maka rate kali dengan 40. Ini yang the first 40 hours. Kan? So 40 times rate. Tambah ya kat sinilah, eh. 40 jam yang pertama, eh. So 40 times rate plus kita gunakan formula yang sama tetapi kita darabkan dengan 1.5. Kan? Okey, yang kat sini 1.5 times rate. Maksudnya rate dia sekarang dah naik 0.5. Kan, kalau let's say sejam RM5 ataupun RM4, eh, katalah sejam RM4, jadinya 1.5 kali 4 dah jadi RM6. Kan, so of course lah, kan, bila overtime dia akan dia punya rate lebih, kan. Ini lebih 0.5 saja, kan, that's why jadi 1.5, kan. Tapi kalau setengah, saya tak mesti, kalau dekat fast food punya restoran mungkin double ataupun triple, kan? Kalau hari perayaan mungkin triple, saya pun tak ingat exactly. And then kat sini ada hours minus 40, kan, maksudnya lebihan daripada hours selepas 40 jam yang pertama tu adalah hours minus 40, kan, maksudnya kalau kerja 45 jam, so hours adalah 45, then 45 minus 40 sini jadi 5 sahaja, which is yang dekat sini. Tapi formula ni terpakai apabila hours, iaitu bilangan jam awak bekerja, lebih besar daripada 40. Maksudnya memang awak kerja lebih masa, overtime. Kalau tidak, maksud saya kat sini, kalau let's say hours adalah 45, then 45 greater than 40 is true, then this will be executed. And this will execute. Tetapi, and but if this is false, which means the number of hours you're working for that week is less than 40, which means there is no overtime, then this will be ignored. Okay, so only this formula will be used for calculating your wages. Okay, which is, let's say, hours 35, then 35 times rate probably RM4 per hour, then kat sini hanya, eh, tak ada penggunaan tambahan dekat sini, eh, sebab tak ada overtime. So kita try sini, lambat sikit because first time compiling kita punya code. Enter working hours and rate, let's say kita kerja 40 hours, and then saya space the rate, let's say 4 jam, sorry, RM4 per jam. Eh? So saya enter, bila saya enter, 40 akan disimpan dalam hours. Eh? Then 4 ringgit lah, kan, akan simpan sebagai rate. Eh? Total adalah 160. Okay, jadinya kalau RM4 ni murah sangat lah, kan, eh? RM4 sejam, eh, no. Betul ke RM4,160 sejam RM4, kalau satu hari kita kerja 8 jam, 8 kali 5, kan, contohlah, kan, RM160, tapi tak logik lah, mungkin kita boleh buat 40, eh, no. Something is wrong. Saya fikir. Oh, no. Okay, ni adalah weekly punya gaji lah, 160. So, kalau
kalau sebulan kali 4 lah. Okey. Okey. So tapi kat sini kita guna simbol dollar. Tak kisahlah kan. Okey, so lebih kurang macam ni. Okay. Jadi kat sini kita analyze, okay. Kita ada 40. Okey. So hours equals to 40. So, kat sini. Okay, so 40 hours hanya regular rate, and then 0 hours overtime. Kan? So tak ada overtime. Okay, so hanya darabkan saja. 40 kali 4, 160. Okay, maksudnya kat sini, bila kita masukkan 40, so ni jadi 40, hours becomes 40, rate becomes 4, okay? And then kat sini, 40 greater than 40, jawapannya false. Bila false, formula ni akan diabaikan. Okay. Dan sebaliknya, yang di sini akan digunakan dalam pengiraan. Okay. Kalau ada yang tak faham sangat yang ni, kenapa saya buat macam tu, saya tak ingat sangat. Saya ingat mungkin sebabnya adalah saya ambil daripada buku, tapi kita boleh terbalikkan formula dia. Okey, contohnya macam ni. Ni sama juga macam tadi, tetapi beza dia adalah pada formula ni. Enter working hours and rate, atau mungkin kalau ada orang betul lah. Okey, kat sini kita masukkan hours dengan rate. Dekat sini kita punya expression kita adalah jika hours atau number of hours working for that week less than or equals to 40, maksudnya jika bekerja kurang daripada 40 jam seminggu, maka pengiraan gajinya adalah bilangan jam kali dengan rate, normal rate. Okay. Sebaliknya bermaksud kalau lebih ataupun kalau hours greater less than or equals to 40 is false, which means dia lebih masa, maka pengiraan dia begini. Okay. So kat sini saya terbalikkan je. Okay. Yang ni kita punya, kita buat hours greater than 40 sebagai kita punya expression. Then ni adalah formula untuk overtime plus dengan normal rate kat sini. And then ini adalah normal rate. Tapi yang ni, kita terbalikkan dia. Which is sebenarnya formula ni lagi, saya ingat mungkin lebih mudah faham. Jika bekerja kurang daripada ataupun sama dengan 40 jam, maka pengiraan gaji hanyalah bilangan jam bekerja kali dengan rate, hourly rate. Tetapi jika statement di sini, expression di sini false, disebabkan awak bekerja lebih masa, maka pengiraan gaji adalah 40 jam yang pertama akan dikalikan dengan normal rate, and then the rest, maksudnya kalau 5 jam yang selebihnya, kalikan dengan normal rate, kalikan dengan 1.5. Kan? So kat sini, ibaratnya kat sini, 40 jam kali dengan 1 kali dengan rate, ataupun 1.0 kali dengan rate. Yang ni adalah 1.5 kali dengan rate. Of course lah, 1.5 lebih besar daripada 1. Yang bermaksud rate dekat sini lebih besar daripada dekat sini. Okay. Ada masalah dekat sini? Faham ke? Atau faham ke? Tak perlu type dulu pun tak apa. Nanti saya akan buka balik. Saya akan buka ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nanti dalam tengah-tengah kuliah nanti saya akan tunjukkan. Sebab saya bila ramai yang tulis, jadi saya kena masukkan satu-satu, ambil masa saya pula. Okay, di tengah in between kita punya lecture nanti saya akan tunjukkan paparan ni, awak boleh masukkan sendiri. Okay, so ada hari isu ke yang ni? Ada isu, kita boleh pergi seterusnya. Doktor. Yep. Saya nak tanya, 1.5 tu dapat macam mana ya? Oh, okay, betul juga kan. Ini memang kira
predetermined, maksudnya kita yang tetapkan. Tapi boleh je awak nak buat double ke, kan? Betul juga tu, soalan yang bagus lah. Okay. Kalau awak kata, kalau overtime awak dapat gaji double. So kat sini kalau double, dia jadi. Jadi apa? 2.0 lah, kan? Okay. Gaji double, 2.0. Sebab apa? Yang ni rate sahaja. Yang ni 2 kali dengan ataupun 2 times rate. So dekat sini kalau saya boleh tulis rate bermaksud normal rate, kadar yang biasa. So kalau ada 1.5 times rate, ni adalah overtime rate. Sebabnya 1.5 kali dengan rate semestinya lebih besar daripada 1, oh sorry, 0.0 kali dengan rate. Kan? Okay. Okay. So ni adalah normal rate, ni adalah overtime rate. 1.5 ni saya yang tentu, bukanlah saya tentukan, saya yang pilih. Okay. Next time kalau nak buat, double, buat 2. Ataupun kalau saya tak ingat, kalau dulu kerja di fast food, kalau di kalau overtime kadang-kadang dia bagi 3. So 3 lah. Triple, gaji tu triple. Maksudnya awak bekerja, kalau awak kerja biasa normal hour, mungkin gaji awak RM4 sejam, tetapi disebabkan awak kerja overtime, then dia triple. So RM4 jadi RM12 sejam. Kan? So kali ni 3. Okey tak? Ada soalan lain ke? Thank you, doktor. Okey. Soalan lain? Terima kasih. Ha, itulah pentingnya dapat feedback daripada awak, sebab kadang-kadang kita tak saya bersyarah lah kan, kadang-kadang kita rasa benda ni macam orang dah tahu kan, padahal tak tahu pun kan. Biasanya kalau kita gunakan nota yang biasa kita guna. Okey, ada masalah, ada kita ada berapa kes lagi eh? Tapi sebelum kita pergi pada kes-kes yang lain, kita tengok pada compound statement. Sebelum ni kita dah tengok if dengan if else macam ni, kan? Saya letak komen dekat sini, dia mestilah only one line. Di sini pun sama, only one line each. Maksudnya statement one, statement two, each must have maximum only one line. Bukan maksudnya maximum, memang one line je, kan? Tapi sebenarnya possible je, kan? Of course lah, munasabah lah yang kita akan perlukan lebih daripada satu baris, kan? Kalau begitu, maksudnya kita perlukan apa yang dipanggil sebagai compound statement, eh? Iaitu kita gunakan parenthesis ataupun curly bracket ni untuk kita groupkan dia, untuk kita kumpulkan dia dalam satu statement. Okay, so cara dia, parenthesis begini, then statement awak, katalah ini statement awak, kan? Then awak groupkan dia, kan? Tutupkan dengan satu lagi ni, curly bracket kat sini. Contohnya, sekejap saya buka kod. Ini saya boleh sekejap je. Sekejap saya tengok compound. Ini. No. Okey. Ni contoh yang lain. Okey. Kita minta pengguna masukkan enter your age, dan kita bagi beri instruction, kita prompt. Prompt user to enter their age. And enter your age. And age. Okay, then kita ada if else statement. Kan? Iaitu structure dia macam ni, if else. Cuma statement 1 dengan statement 2 sekarang dia mempunyai lebih daripada satu baris. Bila lebih daripada satu baris, kita perlukan parenthesis kat sini. Begini. Ini pun sama. Okay. So apa sebenarnya statement dia ni ataupun expression dia? Senang je. If age greater than equals to 18, ataupun dengan kata lain, if age greater than or equals to 18 is true, then see out these two lines.
Otherwise, see out these two lines. Kita try. Kod ni saya dah muat naik, so sepatutnya awak boleh boleh cuba juga. Sekejap ya, saya kena padam dulu yang ni. Okay, enter your age. Let's say dia kata kalau lebih besar atau sama dengan 18, maka akan keluar yang ni. So kita try 18 atau 19. Enter your age. Bila saya masukkan 19, dia akan simpan dalam age dan akan berlaku very, kat sini lah penilaian. Eh, whether true or not. So kat sini 19, which is age greater than or equals to 18. Is it true? Yes. Kalau true, maka execute yang ni. Yang ni akan keluar. Eh, so kita tengok betul ke tak? Okay, so eligible to vote, no longer a minor. Kan? Yang ni lah. Kalau kita masukkan 17. Kan? Kalau 17, 17. So 17 greater than or equals to 18, jawapannya false. Bila false, kan? Sini jadi false, maka di sini tidak akan dibaca. Akan diabaikan. Sebaliknya, dua baris di sini yang akan dibaca. Kita tengok betul ke tak, kita enter. Okay, so kat sini, not eligible to vote, still a minor. Ini saya ambil daripada buku lah sebenarnya contoh. Eh? Okay, umur 17 tahun contohnya, masih tak layak untuk mengundi, jadinya still a minor lah. Budak lagi lah contoh. Eh? Jadi itu maksudnya itulah compound statement. Awak boleh tambah as many line as you wish. Eh, katalah awak nak, tak kisah awak tambah berapa-berapa pun boleh. Eh, asalkan awak tutup dan bukanya dengan parenthesis ni. Okay, try. Eh, 19 dan dia keluar. Tak perlu lah banyak. Kalau awak tersilap, kan awak tersilap, awak ada satu baris je. Tapi awak terbuat parenthesis. Boleh? Tak ada masalah. Macam ni kan? Statement 1, satu baris je. Statement 2 pun satu baris. Kan? Tapi awak run. Eh, awak still run code tu. Eh, tak ada masalah. Eh, dia keluar je. Eligible to vote. Maksudnya, kalau kurang, sorry, kalau satu baris, terpulang pada kita. Kita nak letak parenthesis kat sini ataupun tak. Kan? Tapi kalau kita tak letak, lagi bagus kan? Sebab kan lagi bagus. Maksudnya dia pendek je lah kan? Kita dapat jimat dua baris. Macam ni. Lagi senang nak baca kan? Kan senang macam ni. Eh? Tapi kalau kita letak pun tak ada masalah. Boleh je. Macam ni. Tapi kalau banyak ataupun lebih, bukan banyak pun. Kalau lebih daripada satu, memang kena letak. Okay? Macam ni. Dua kena letak. Dan dia boleh jadi juga combination. Contohnya kat sini ada dua, so kena letak lah. Kalau kat sini satu, tak nak letak pun tak apa. Tak perlu if kena letak. Kalau if letak, else pun kena. Ataupun kalau else kena letak, if pun kena letak. Tak ada, there's no such thing lah. Eh, terpulang pada awak. Okay, kalau statement one banyak, then letak lah. Kalau statement ada satu, statement one ada satu je, tak perlu letak pun tak apa. Tapi kalau letak pun tak salah. So, kita akan tengok benda ni banyak kali sebenarnya, eh, compound statement ni. Okay? Okay, eh, tengok. Okay, yang tak ada sini macam saya cakap tadi, mungkin ada yang baru sampai kot, eh. Nanti saya akan tunjukkan QR code tu, awak boleh scan. Sebab banyak sangat macam last week saya kena masukkan. So, agak membuang masa, boleh tahu masukkan sendiri nanti. Tapi nanti saya akan tunjukkan QR code tu. Okay, so sekejap ya, kita pergi pada seterusnya. Ini awak boleh tengok. Kemudian, oh sorry, nested selection. Okay, sebelum ni kita dah belajar 1, 2, 3. If dengan if else statement. Okay, jadi dalam mana-mana if ataupun if else, memang kita boleh ada lagi if dan else statement. Okay, that's why dipanggil nested step, nested if statement. Okay, nested if.
Contohnya macam ni, kan? Kita ada if dengan else. Dan kita ada expression, saya namakan expression 1. Maksudnya kalau expression 1 is true, then execute everything in the first parenthesis. If expression 1 is false, then it, just ignore this, but execute statement 3, for example, kat sini. Tetapi, dalam statement 1, katalah ni expression, ni adalah statement. Dalam statement ni sebenarnya bukan statement saja. Dia ada lagi if dan else. Dan bila ada if, mestilah kena ada expression lagi. Which is expression 2. Eh? So kalau expression 2 is true, then execute statement 1a. If statement 1a, sorry, if expression 2 is false, then this ignore statement a, but execute statement 1b. But this whole thing will be considered provided that expression 1 is true. Okay. Kalau expression 1 is not true, then this whole thing will not be considered because only statement 3 will be executed. Okay? So sama je dia punya rules dia. Okay? Contoh, ini contoh yang tak ada. Nak boleh tengok sendirilah contohnya. Saya bagi awak contoh yang ni. Okay? So saya nak buka. Sekejap. Open nested. Ni ke? Oh tak. Kan ni awak boleh cuba sendiri. Saya bagi terus contoh nested. Sekejap ya. Banyak pula saya buat contoh kat sini. 66. Tengok sekejap. Okay yang ni. Okay. So macam ni. Ni is this dummy problem lah kan. Okay, please type your balance. Awak nak check mungkin awak punya interest rate. Okay, dividend contohnya. Tapi saya ambil contoh daripada buku lah. Interest ni ada dalam Islam ada dia punya perbahasan tentang interest. Tapi saya ambil dalam buku je. Mungkin next time saya boleh tukar. Okay, katalah ini for the sake of learning this. Okay, please type your balance. So kita ada balance, berapa banyak awak punya mungkin account balance. Okay, so kalaulah awak punya balance tu, maksudnya interest yang awak dapat ataupun dividen yang awak dapat, makin tinggi balance awak dalam account bank, makin banyak awak punya persen untuk interest tersebut yang awak dapat. Kan, this is something normal lah kan. Ataupun I'm not sure kan whether it's fixed, probably it's fixed kan, tapi yang ni dia is just a dummy. Makin banyak awak punya balance, makin tinggi awak dapat awak punya interest rate punya persen dia. Jadi kat sini kalau lebih 50,000 awak punya balance dalam certain account, then awak punya interest adalah 0.07% yang awak dapat. Okay, kalau kurang daripada 50,000, maksudnya kalau kat sini saya boleh buat macam katalah balance. Kalau lebih daripada 50,000, 50K, ya awak dapat dividen, saya buat D saja. Adalah 0.07%. Lah. Okey. Kemudian kes yang kedua, kalau ni 50K, ini mestilah kalau ni 50K, maksudnya kat sini greater than, so dia ada else, maksudnya else ni istilah yang selainnya istilah less than or equals to 50K. Tapi dia tak habis macam tu, dia tengok case by case juga. Maksudnya, kalau kurang daripada 50,000, dia pergi pada else, tetapi else ni dia pecah lagi. Kalau lebih besar atau sama dengan 25,000, maksudnya kat sini kita pecahkan dia. Kalau kita kena buat arrow sikit. Kalau kurang daripada 50,000, sorry, kurang atau sama dengan 50,000, tetapi lebih besar atau sama dengan 25,000, maka D awak, dividen awak adalah 0.05.
Tetapi else, dan jika yang ni, kalau else maksudnya pelengkap, complement to this, maksudnya yang tak memenuhi itulah, iaitu kalau ni greater than or equals to, yang ni mesti less than 25k. Jadi kat sini apa lagi dia ada? Else, maksudnya kalaulah kat sini false, kita akan pergi pada else. Kemudian kat else ni pula dia ada lagi pecahan dia. Jika balance greater than or equals to 1k and 1000, maka begini. So kat sini kita pecah lagi dua. Kalau greater than or equals to 1k, then D adalah 0.03%. Tetapi if less than ataupun else bermaksud pelengkap, complement to this, which is it must be less than 1k, then dividend awak kosong. Sebab sikit sangat balance dia. Kejam jugalah kan. Patutnya regardless of your balance, dia dibagi sama je kan. Tapi yang ni dia lain. Kalau kurang daripada 1k, dia tak bagi apa-apa pun dividend. So that amount will maintain. I'm not sure how it's practiced actually in real world. Okay. Katalah awak punya account kat sini yang ni 1k. Jadinya sebenarnya kat sini ataupun kan itu. Katalah awak punya yang ni bermaksud akaun awak ada lebih daripada RM1,000, lebih atau sama dengan RM1,000, tetapi dia kurang daripada RM25,000. Sebab dia berada di bawah ni. Kan? 1K is under 25K kat sini. Jadi kat sini lebih besar daripada ataupun sama dengan 1K bukan bermaksud there's no limit, tapi the upper boundary adalah 25K. Atau dia punya ekstremum dia lah 25K. Sebab dia berasal daripada sini tadi. Dan 35K semestinya akan kurang daripada 50K. If greater than 50K, let's say awak ada 50,000 atau sorry 50,000 satu sen, dia akan masuk sini. Kalau awak ada let's say kenapa dia hilang? Ini biasalah dia akan hilang-hilang. Tapi sini ada. Kita tunggu kejap. Let's say kalau awak ada berapa? Awak ada 20, kalau awak ada 26,000, so dia akan masuk dekat sini. Okay. Aku tak tahulah kenapa dia hilang, kemudian dia akan ada balik. Okay. Ada masalah tak dekat sini? Okay. Kemudian akhirnya awak akan kira the interest paid, yang berapa yang awak dapat in terms of the interest adalah balance awak berapa dan kali dengan interest rate. Itu yang awak dapat. Okay, kita cuba run. Kat sini. Katalah awak ada RM50,000. Which is no. Let's say awak ada RM100,000. Okay, RM100,000. RM100,000 adalah di sini sebab dia lebih besar daripada 50K. So sepatutnya awak akan dapat 0.07. Okay. Ni, kod dia. So RM100,000 akan disimpan dalam balance. Kemudian akan berlaku pertimbangan kat sini. So RM100,000 greater than 100,000 greater than 50,000. Yes. Kan 100k, 100k greater than 50k, yes. Kalau yes, maka interest rate adalah 0.07. Betul ke tak? Kita enter. Kita dapat 7,000 daripada 100,000. 100,000 awak dapat 7,000. Betul lah? Kan? Sebab 0.07. Okay. Okay.
enter your balance, let's say kita masukkan RM50,000. Okay. So kalau RM50,000, dia akan pergi kes yang ni. Okay, RM50,000. Tetapi, kita tengok eh. Kalau RM50,000, di sini menjadi false. Okay. Sebab RM50,000 greater than RM50,000. RM50,000 lebih besar dari RM50,000, jawapannya tak. False. Bila false, diabaikan yang ini. Jadinya, else akan, di sini kita akan pertimbangkan. Sebab itu berlaku perbandingan. Kan? RM50,000 besar atau sama dengan RM25,000, jawapannya true. Kalau true, maka interest rate kita adalah 0.05 sahaja. Kan? Dan semua yang case bawah else ni akan diabaikan. Okay, so kita try. Kita dapat RM22,500. Kan? Betul lah kan? Maksudnya 0.05. Sebenarnya 0.05 ni bukan 0.05% sebenarnya. 5% lah kan? Saya tersilap sebut ni. 0.05 adalah 5%. So yang ni, okay, saya boleh tambah komen sikit. Ni adalah 7%. Dia saya kira 0.07. Kan, kalau 100%, 100% dia adalah 1.00. Kan? So sini adalah 5%. Ini adalah 3%. Ialah 0%. Okay. So kat sini ada, dia bersimpang siur sikit lah dia punya description ni. Saya harap tak hilang lah. Dia macam hilang pula kan. Okay, kat atas ni, okay, saya boleh tulis semula kot kat sini. Sekejap ya. Tulis semula. Tak tahulah kenapa. Yang ni adalah balance tadi. Balance. Okay, jadi bersimpang siur sikit untuk kes yang kurang daripada 50K ataupun sama dengan 50K. Kalau 50K, sorry, lebih besar daripada 50K, senang. Terus ambil 0.07. Yang ni, awak kena pertimbangkan pula kes yang mana. Kurang daripada 25 ke, lebih besar daripada 25 ke. Jadi kalau kurang daripada 25, kena pertimbangkan. Sama ada lebih besar ataupun sama dengan 1K ataupun lebih kecil daripada 1K. Kan? Ada banyak kes. Okay? Tapi ini adalah apa yang dikatakan sebagai nested if ataupun nested if statement. Okay? Ada masalah tak dekat sini? Contoh lagi statement if else statement, sorry, nested if statement adalah kita ada biasa yang kita tahu adalah insurance premium, katalah kereta. Dia berbeza kan untuk umur, even kan untuk insurance kereta saja, insurance health ataupun medical insurance, medical card contohnya kan, dia berbeza kan. Okay, so ni adalah hypothetical case ya. Sahaja kita assume the premium, which is the monthly payment yang kita bayar every month contohnya, and depends on a few factors kan. Pertama adalah gender of the car owner. Kedua adalah age of the car owner. Yang ketiga adalah the price of the car itself. Maksudnya harga kereta menentukan berapa insurance dia, which is true. Okay. So kat sini kita premium dengan price kita letakkan sebagai double. Age kita letak dia sebagai integer, umur 11 tahun, 12 tahun, 13 tahun dan sebagainya. Gender adalah character. Okay, oh, mungkin saya boleh buka the actual code. Sekejap ya, compound it. It here. Oh no, not this one. Okay. Okay, saya nak padam dulu yang banyak-banyak ni, takut kita keliru. Let's say saya guess dia. Okay. Jadinya kita akan minta pengguna masukkan price, please type the price of the car, harga kereta tu berapa. And then kita minta dia masukkan gender, male atau female, simpan sebagai gender, which is a variable of type character.
And then please type your age in year only, and don't need to input your month, how many months, and etc. Okay, then kita ada if dan else statement saja. Okay, so kat sini kita ada beberapa input, tetapi kita akan tengok tadi senang je. Tadi kita perlukan balance saja. Sekarang ni kita perlukan apa yang dipanggil? Kita perlukan tiga, iaitu harga kereta, price. Kemudian kita perlukan dia punya gender, whether male or female. Kemudian kita perlukan dia punya age. All these factors will be considered in order to calculate the monthly or yearly. I'm not sure. Kalau kereta mungkin yearly lah, yearly premium. Kan? Jadinya apa buat? Jadi ini kes yang susah sikit berbanding yang tadi. Awak akan pertimbangkan, ini terpulang pada awak nak buat yang mana satu dulu. Jadi kat sini saya pecahkan kepada beberapa kes. So saya akan pertimbangkan gender dulu. If male, kalau lelaki, kalau lelaki, which is gender equals, yang ni equals. Gender equals, ingat kalau equals kena dua equal sign. If gender equals male is true, maka execute this statement ataupun consider this statement. If gender equals to male is false, ignore all this but go to this ataupun consider this. Okay, jadinya kita pertimbangkan gender dulu. Kemudian apa yang kita pertimbangkan selepas gender adalah age. Jika age, sorry, if is a male, then consider the age. If greater or equal to 30, then the premium is 0.01 of the price of the car. If the gender is male but the age is less than 30, then the premium is 0.02. Tapi ini masih case yang male. If female, which is gender equals to male, is false, maksudnya female lah kan, kalau dia bukan lelaki mesti lah perempuan, okay, maka age greater than equals to 30, kalau 30 atau ke atas, maka premiumnya adalah lebih murah sebab dia adalah 0.005 ataupun 0.5% sahaja. Okay, yang ni 1%. Peratus ya, 1%. Yang ni 2%. 2%. Okay. Yang ni kalau dia perempuan, umurnya pula lebih besar atau sama dengan 30, maka hanya perlu bayar 0.5% sahaja. Kan, 0.005, which is 0.5%. Okay. Selain itu, else bayar 1%. So dalam kes ni kita nampak lelaki membayar lebih daripada perempuan. Tak kisahlah umurnya berapa. Okay, kalau sini umur 30 atau ke atas, yang ni pun 30 atau ke atas, premium yang dibayar 0.1%, sorry, untuk lelaki. Tapi perempuan bayar 0.5% saja. Mungkin saya tak tahu, ni adalah hypothetical punya case. Mungkin lelaki lebih berisiko untuk accident contohnya. Jadinya kita kenakan dia charge yang lebih. Kan? Kemudian kat sini untuk mana-mana jantina, male ataupun female, katalah male, yang lebih tua hanya bayar 1%, yang muda ataupun kurang daripada 30 bayar 2%. Maksudnya yang muda ni mungkin lebih reckless, mungkin ada tendency to drive recklessly probably. Jadinya dia kena bayar 2%, kan? Maksudnya the amount of premium dia lebih tinggi, kan? Jadinya sama juga untuk perempuan, kan?
Ini 0.05 kalau dia berumur 30 atau ke atas, tapi kalau kurang daripada 30 dia bayar 0.1%. Eh? Maksudnya lelaki yang berumur 30 atau ke atas dia bayar insurans yang sama dengan perempuan yang berumur kurang daripada 30. Kan sebab dua-duanya 1%. Okay, so kes-kes macam ni awak kena gunakan if else macam ni. Okay, faham ke? Tak ada soalan ke? Faham tak? Maksudnya awak ada lebih daripada satu faktor. Kan? Untuk menentukan sesuatu. Jadi, sebab awak gunakan nested if statement. Macam ni. Okay? Dan kalau awak perasan kat sini, yang di if ni, dia ada braces. Sebab apa? Sebab line di sini lebih daripada satu. Okay. Yang ni bersama. Tetapi if di sini tak perlukan parenthesis ataupun braces. Okay, sebab premium ni hanya satu baris saja. Sama juga yang ni. Ini pun tak perlu sebab satu je. Yang ni pun sama, yang ni pun sama. Tapi yang lain kita letak. Okay, okay, kita boleh cuba run. Saya kena padan dulu. Sini. Please start the price of the car. Let's say car 5,000. Okay, dollar contohnya. So it's reasonable. Please type your gender. Let's say saya masukkan M. Please type your age. Let's say 30. Then saya kena bayar $50 sebagai contoh. Okay, sebab 1% daripada 5,000 adalah $50. Okay, so kalau kita nak gabungkan apa yang kita pernah belajar sebelum ni, boleh. Okay. Iaitu kita 67A, 67B. Kat sini, kita buat gender M huruf besar atau O gender huruf kecil. Sebab ada orang dia akan masukkan, dia akan masukkan huruf besar, ada orang yang akan masukkan huruf kecil. Jadi kita pergi makan dua-dua kes tu. Kita gunakan kat sini logical operator. Okay. Tapi kat sini tak perlulah kan? Tak perlu buat F besar, F kecil sebab ini adalah selain daripada dua kes ni akan jatuh kepada else. Okay. Tetapi lebih selamat kalau awak ada satu lagi kes kan? Iaitu kalau orang tu type K, dia akan pergi ke mana? Dia akan pergi sini. Padahal K tak betul. Eh, dia akan pergi pada else kan? Padahal K bukan apa yang kita nak. Eh, jadinya itu adalah kes yang lain. Okay, kat sini. Multiple selection. Okay, sikit lagi. Okay, berapa minit lagi? Ya, minit lagi. Dia kurang. Okay, kita dah tengok tadi if statement, if else, nested if, then, oops, sorry. Ada rupanya kat sini. Nampak? Multiple if lah. So multiple selection. Kadang-kadang kita guna if, kadang-kadang kita guna selections. Okay. Dekat sini. Needed in these kind of things are needed during situation where there are more than two alternative. Selalunya kita ada memang lebih daripada dua alternatif. Contohnya kat sini kita ada dua alternatif saja if else kan. Kalau betul, sorry untuk ini. Kan? Kalau betul atau kalau expression is true, then statement 1, otherwise statement 2. Tapi dalam kehidupan kita, selalunya kita ada lebih daripada satu pilihan. Sorry, lebih daripada dua pilihan. Okay, jadinya kat sini kita gunakan apa yang dipanggil sebagai multiple selection, which is sebenarnya sikit je, dia punya extension dia daripada yang sebelum ni, adalah kita tambah else if. Else if. Tetapi yang terakhir adalah else. Okay. Maksudnya seolah-olah awak ambil ni, if ni, oh sorry, if dengan else ni,
awak pecahkan dia, bukan pecah dia, awak jarakkan sikit, in between tu awak letakkan else if, else if, else if. Okay, jadinya yang pertama mestilah if, dan yang terakhir sama juga else. Kemudian setiap if dengan else ni ada statement, whatever statement awak nak buat. Tapi in between tu adalah else if, else if, dan tu pula pada awak berapa banyak yang awak nak letak. Tetapi setiap if dengan else if ni kena ada expression yang akan di-evaluate, yang kita akan, yang we will evaluate this expression. Dia berbeza sikit lah. So kalau if else, kita ada satu expression saja. If expression is true, then execute statement 1. If expression is not true or false, then execute statement 2. But this case is different because you have more than one expression. That's why you have expression 1, expression 2, expression 3. Until whatever expression yang awak nak lah. Okay? So kat sini penerangan ya. Okay? If the value of expression 1, which is here, expression 1 is true, then statement 1 will execute. Statement yang associated with expression 1 will execute. Not only that, but other statements will be ignored. Statement 2, statement 3, until the statement last will be ignored. Okay, then what happened if expression 1 is false? Okay, if expression 1, yang this first expression ni, is false, then expression 2 will be considered. Kita akan pertimbangkan yang seterusnya. Expression yang seterusnya iaitu expression 2. If expression 2 is true, then statement 2 will execute. And the other remaining statement, maksudnya yang seterus-terusnya akan diabaikan. Okay. If expression 2 is false, then statement 2 will be ignored. And expression 3 pula will be considered. Okay. Kalau if expression 3 is true, then execute statement 3 and ignore the remaining statement. Atau baris-baris yang seterusnya itu abaikan dia. Kalau if expression 3 is false, then go to the next statement. Okay. If none of the expression are true, kalau tak ada satu pun yang betul, 1, 2, 3, resia sampai 10, then statement last ataupun statement following the else will execute. Kalau tak ada satu pun yang betul, maka statement last yang akan execute. Maksudnya, at the end of the process ni, salah satu akan execute. Statement 1 ke, statement 2 ke, statement 3 ke, statement 10 ke. Kalau tak ada satu pun yang betul expressionnya, maka statement yang terakhir itu, mungkin statement 11 yang akan execute. Okay. Saya tak letak pula gambar. Yang ni. Sini eh. Kalau true, execute. This is a different case. Tak ada pula flowchart dia. Mungkin saya terlupa nak masuk atau memang tak ada dalam buku. Okay, saya harap awak boleh dapat lah yang tu. Okay, contohnya, sekejap saya tengok, where is it? Okay, tak apa. Selalunya, oftentimes, yang kita belajar tadi tu, yang insurer-insurer nama semua tu, premium lah, yang kita ada nested, macam ni kan, balance, even yang balance tu pun, kan kita ada if else, dalam else ni ada if else lagi, dalam if else ni ada if else lagi kan. Selalunya statement yang macam ni, yang nested ni kita boleh tukarkan dia kepada if else statement. Okay. Contohnya yang balance tadi. Kan, yang balance tadi adalah kalau balance lebih besar daripada 50,000, 0 sama 0 7.
Kalau balance lebih besar daripada 25,000 tetapi kurang daripada 50,000, interest dia adalah 0.05. Kalau balance lebih besar atau sama dengan 100,000 tetapi kurang daripada 25,000, iaitu selain daripada kes yang ni, kalau adalah 0.03. Lastly, kalau kurang daripada 1,000, tak dapat apa-apa. Ni adalah contoh yang atas tadi, tapi kita jadikannya dalam bentuk multiple selection dengan kita menambah else if ni. Jadi saya minta awak study benda ni. Dan inilah ada beberapa contoh kena study sini. Kita tak boleh nak saya tak boleh nak terangkan semua, saya tak sempat. Okey, itu saja daripada saya. Sekarang itu saya nak nak tunjukkan attendant yang QR code. Ada, kalau siapa yang ada hal boleh saja beredar, tapi kalau siapa yang nak tanya boleh tanya sekarang kalau ada. 12 minit. Okey, ada ke? Okey, kalau tak ada ataupun kalau ada later boleh email je. Kita jumpa lagi hari hari Jumaat lah, pukul 11 sampai dalam 12.45. Okey. Tolong tolong tengoklah topik yang seterusnya, iaitu switch. Switch ni adalah extension kepada multiple selection yang kita baru belajar tadi. Nanti saya akan recap sikit multiple selection ni, tapi saya minta awak untuk study, tengok contoh-contoh yang saya letak. Then saya akan recap sikit, kemudian saya akan masuk topik switch dan topik seterusnya, iaitu bab 4 ke bab 5, bab 5 looping. Itu saja. Selamat Hari Raya. Okey. Thank you, Doktor. Yang yang type nama kat meeting chat tu boleh tolong masukkan masuk sendirilah. Ada yang tak boleh. Kalau yang tak boleh scan, boleh lah type selepas daripada nama, selepas daripada pelajar ni. Boleh type, which is saya tahulah memang diperlukan untuk saya masukkan secara manual. Thank you, Doktor.